Kor cel kan jangan aku nyel lagu apa gue mah nyel tu kau cel kan jangan. Kor, mau kena? Mana tu kata gajor jang kena kata gajor jang, gajar, gajar kan? Emak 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 yem, emak lagi kami cel kami yur air dah sih. Hanya kami tu yang kita cuma Mama air bala kau tu nasir teh. Mama yang dia juga. Ma bar line ke bar line ke hujung na. Ma, thik ya bang bang kono mati. Ya, thik ya mana line dia. Jersey kena thor badai dia. Badai ya nu. Hah? Nimas ya, nimas. Jersey kena thor badai. Nimas pilih jomnya mana? Badai ya. Dia tu air kita. Hah, air kita? Air kita gajor kena. Hah, gajor kena. Iya tu, ala Disember, antara Disember tu, nali ser-ser tu ku era. Iya ser-ser tu ku era antara Disember tu. Abu Bihar Disember tu ku cheater. Ada cewek na, ini game roll kat dia. Roll lagi ku mah? Bala ciru ja. Iya tu ku nungkai aku, nungkai katek ku, nungkai aku. Iya tu ser-ser tu buku era, iya tu ku era ku. Buku tu buku berapa tahun? Am game berapa? Nanti mulai kita nak tanya. Hui na, tiap tiara ya. Ni ni putom, ni putom ni, ni putom ni. Mama mama RB cel kacar mbada san jana kudu san jana kudu cel kan mumbai mula cham erda baro biga khatre ima 14 biga lekan nyele kan mama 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 RB cel ka jang kana do mula jang boi nyel bada kan Mula jang ke Hong Kong jelo ah ni tu. Mula jang ke Hong Kong mula jang tu nungka nak kata. Cik ya air me ni golam nak foto me talia, iye foto me talia. Gajor lah curi kita nungka nak kata foto. Ma golam mudah sah phone am ya. Ma mereka kuteh mereka kuteh. Gajar ku ar cetek lah. Mungkin budhi leh kena gajar ku mula kula air kita. Cie bundu air kita? Tala air cawak kita jatuh sarah baki nak ya? Bisbikar eh? Bisbikar? Gapa? Gapa sate? Semua ku tahu ina, semua ibu nuah. Ayah, tiada kali pun ada semua ini yang kita hui nak kata. Nih, golam saya je talia, argom saya talia. Tengah tu, titi argom saya talia. Aneh ni tu, kecil kata saya nak talia, itu una arho gapal era. Cilek video pin kita, video most pin kita. Jangan subscribe talia pun, arho bela kon ganti ku dapat arho like talia. Dapat ayat kon dapat talia.